Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih malam penghujung tetap yang berhormat datuk si Tuan rahim Tuan Man, malam Presiden PAS dan juga staff pimpinan yang berada di atas yang dikasihi seluruh perwakilan dan pemerhati muktamar ke-67. الحمد لله الذي أنعمنا وبنعمه الإيمان والإسلام ونصلي ونسلم على خير الأنام سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal al alimul hakim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyul azim Tahniah dan terima kasih diucapkan kepada Tuan Guru Presiden kerana membentangkan ucapan dasar yang bertemakan Islam menyatukan ummah Selangor telah diberikan amanah untuk membincangkan tajuk tawaran PAS membina integriti negara dan rakyat. Dan dalam buku ucap utama itu, di muka surat yang ke-19, Presiden menyebutkan bahawa integriti ialah satu amalan bersikap jujur dan menunjukkan kepatuhan tanpa kompromi terhadap prinsip dan nilai moral serta etika yang kuat. Integriti bukanlah cakap-cakap kosong yang sekadar menjadi slogan. Dan di muka surat 20, tulisannya dihitamkan, dibolkan. Justru PAS perlu konsisten dengan menampilkan pendekatan politik yang jujur dan bersih untuk memulihkan negara. Amat jelas kenyataan itu. Apakah faedahnya jika sekadar mendapat jumlah sokongan yang majoriti yang besar tetapi tidak berintegriti? Sekiranya pada awal lagi sudah mula berbohong kepada rakyat untuk mendapatkan sokongan majoriti? Berbohong itu saja sudah cukup untuk menjadi tanda hilangnya integriti, yang pasti mengundang semua perangai buruk yang lain, termasuk menjadi kleptokrat, kehilangan integriti pemimpin di, diikuti dengan kelemahan kerajaan dan penamatnya dengan kemusnahan negara. Dan pada terakhir, di muka surat 21 menyebutkan perubahan tersebut. Bukanlah dengan mendapat kuasa yang kuat di bumi yang kairaya dengan apa saja, tetapi perubahan peribadi para pemimpin yang dihormati oleh rakyat kerana mempunyai sifat integriti, adil dan bidaksanya. Bukan melalui cara rakyatnya dibuli dengan kezaliman, dibeli dengan politik wang, diberikan rasuah dan ditipu dengan pelbagai pembohongan sehingga integriti tidak lagi menjadi keutamaan. Berbanding dengan enam dekad yang lalu, hari ini PAS berada dalam posisi yang cukup bertenaga kerana PAS sudah berada dalam kerajaan. Dan PAS perlu terus bijak dalam mengatur dan menyusun strategi bagi menghadapi kerencaman masyarakat dalam waktu yang sama tidak sekali-kali mengendur dan menggadaikan prinsip yang merupakan tunjang kekuatan kita zaman berzaman. Inilah antara yang perlu kita pertimbangkan dan kita fikirkan. Peranan PAS dalam masyarakat yang diharapkan dapat membentuk sebuah kerajaan yang berintegriti. Yang diharapkan dapat bersama dengan rakyat memerangi rasuah yang diharapkan dapat memimpin ummah dalam memimpin politik negara ini. Tuan-tuan dan puan-puan dikasih sekalian. Sebagai, sebagai sebuah parti politik yang telah lama dalam sadar politik negara, kita merasakan sudah sampai masanya kita membuktikan kepada rakyat bahawa PAS mampu, mampu memimpin ummah menuju ke gerbang kejayaan. Ingatlah firman Allah Taala wa qul i'malu fasirallahu a'malakum wa rasuluhu wal mu'minun wa satradduna ila alimil ghaib wa shahadah fayunabbikum bima kuntum ta'malun. Dan katakanlah bekerjalah kamu Maka Allah akan memilihat melihat pekerjaanmu. Begitu juga rasul-rasulnya dan orang-orang mukmin dan kamu akan dikembalikan kepada Allah yang mengetahui yang gaib dan yang nyata. Lalu diberitakannya kepada kamu apa yang telah kamu kerjakan. Ayat ini mengingatkan kita kepada peranan kita untuk bekerja dengan cemerlang. Amalan kerja yang cemerlang dan berintegriti boleh dirujuk dalam hadis baginda Sallallahu Alaihi Wasallam yang mafhumnya bahawa Allah suka jika hamba-Nya apabila mengerjakan suatu kerja atau tugasan dilaksanakan dengan cermat dan berhati-hati. Tuan-tuan dan puan-puan Teras utama dalam keluarga Malaysia yang terangkum dalamnya antaranya lah keterangkuman, kebersamaan dan kesyukuran. Dan antara terasnya lah bagi mengkayakan nilai-nilai bawah tiga teras berkenaan termasuk menyemai budaya integriti dalam keluarga, menjadikan budaya amanah sebagai budaya keluarga, menjadikan prinsip keadilan sebagai teras pengukuhan keluarga, dan menjadikan amalan bermusyawarah sebagai amalan keluarga. Sebagaimana ayat tak, so. yang dibacakan oleh wakil Dewan ulama pagi tadi. Wa fil amr Satu minit lagi. Baru dua slide je. Uh, tahun depan sambung. Berdasarkan kepada apa yang berlaku hari ini. Dan peringatan diberikan oleh dia, wakil Dewan ulama pagi tadi. Kita menjadikan musyawarah sebagai asas untuk kita mengambil keputusan. Dan untuk menyatukan ummah. SUA pagi tadi pun sebut, let's walk the talk. Bermula dengan kita dalam PAS yang 100% memperjuangkan Islam. Bukan hanya bercakap soal penyatuan ummah Melayu, kalau dalam pas sendiri pun masih gagal bersatu atau masih ada sifat jahiliah yang berpuak-puak dan berkabilah-kabilah seolah-olah kita berada pada zaman jahiliah. Tukgu sebut tadi, integriti bukan hanya slogan tapi perlu diamalkan. Begitu juga soal membina integriti dalam negara dan rakyat. Sewajibnya kita bermula dengan diterjemah Dalam usaha PAS Yang terlebih dahulu Menunjukkan hasil tarbiah PAS selama lebih 60 tahun Integriti adalah soal jujur Ikhlas Committed Konsisten dan adil dalam segenap aspek Yang menjunjung akhlak individu pemimpin Ke tahap tertinggi Sesuai dengan budaya politik matang dan sejahtera yang kita perkenalkan. Untuk mencapai tujuan berkenaan, ada tiga cadangan yang dibawa. Pertamanya, hapuskan budaya poligam. Buang I, ya, timbal fungsi, bukan poligami. Poligam. Politik gambar. Ya. Dalam PAS terlebih dahulu, ini juga permintaan dari Selangor kita tidak mahu berlaku hipokrasi dalam PAS. Jangan budayakan politik popular individu mahupun puak yang gilakan glamour yang melampau sehingga dilihat sanggup melakukan penipuan. Termasuk juga soal menjaja dan bersendung di sebalik wahyu menyebut nama pemimpin tertentu. Juga soal hubungan dengan mana-mana sahabat yang kita sedang berkawan sekarang ini. Bersederhanalah dan percayalah ahli kita semakin bijak menilai mereka melihat dan menilai apa yang dilakukan. Untuk memastikan nilai integriti dan PAS lebih terzahir dan terselah, PAS Selangor mencadangkan agar Jabatan Pengurusan Sumber Manusia PAS ditubuhkan dan diperkasakan. Sebagaimana yang disebut oleh Sosok Agong pagi tadi, yang memberikan contoh permainan bola sepak walaupun saya tak minda sekarang ini semenjak kaki dibedah kerana uh, kerana bola sepak ya. namun saya masih mengambil tahu juga bagaimana pasukan yang satu boleh mudah mencapai kemenangan jika bersatu pemain tidak main bersendirian sebagai sebuah parti yang menjadi sebahagian daripada kerajaan hari ini cadangan yang ketiga PAS Langu mencadangkan agar Menteri-Menteri PAS dalam Kabinet boleh mengusulkan agar diwujudkan pegawai berstatus penasihat agama yang mungkin bergrade 48, 52 atau 54 dalam setiap kementerian dan agensi yang terlibat secara langsung dalam buat dasar dan keputusan. Ini bagi memastikan keputusan dan pendirian serta dasar-dasar kerajaan yang biasanya datang daripada kementerian bukan sekadar mendapat pandangan daripada pegawai-pegawai kanan termasuk penasihat undang-undang masing-masing tetapi juga mendapat nasihat dan pandangan daripada ahli agama di kementerian masing-masing. Saya amat tertarik dengan ucapan susugong pagi tadi tentang memperkasakan pengurusan PAS. Hari ini kita melihat ramai dalam kalangan pimpinan yang menggunakan media sosial untuk menceritakan apa yang berlaku dalam PAS. Kita harap dia tidak kita kita harap dia tidak berlaku lagi. Walaupun telah pun disentuh semasa Muktama tahun 2019 di Kuantan dan sebelum itu di Kuala Selangor. Menggunakan medsos untuk menceritakan apa yang berlaku dalam muktamar bukanlah tindakan yang bijak. Dan kita berharap Setiausa selepas ini dapat mengantau dan beri ingatan kepada mereka yang terlibat supaya jangan menggunakan media sosial untuk mencurahkan sesuatu yang tidak patut dicurahkan. Sila tamatkan, Doktor. Akhir sekali, kasih. saya menyeru untuk Setiausa dapat bertindak lebih tegas kepada mereka yang cuba bermain sendiri-sendiri ikutlah arahan yang telah diputuskan oleh pimpinan pusat supaya arah tuju kita betul dan kita buat bekerja bersama-sama. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita antara hamba-hambanya yang setiap teguh memegang prinsip perjuangan dan menjaga, menjaga, integriti kita. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.